Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para dimana rahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, dan kita masih berada dalam bab solat kedua hari raya. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan hadis yang diriwayatkan oleh Amr bin Shu'aib radhiyallahu an berkenaan dengan melakukan takbir di dalam solat. Maka beliau ini meriwayatkan daripada datuknya bahwasanya Nabi SAW yang mengatakan at-takbiru fil fitri sab'un fil ula khamsun fil akhirah, yang melakukan takbir bagi solat hari raya dia adalah 7 takbir ini pada rakaat yang pertama dan 5 takbir pada rakaat yang kedua. Yang dimaksudkan di sini adalah selepas ini kita membaca doa iftitah, maka kita memulakan dengan 7 takbir pada rakaat yang pertama, dan ini selain daripada takbiratul ihram. Dan pada rakaat ini yang kedua adalah yang kita membaca 5 kali takbir, dan ini yang kita mengamalkan dalam solat hari raya. Selepas itu kita membicarakan tentang hadis yang diriwayatkan oleh Abi Waqidi Al-Laythi radhiyallahu an berkenaan dengan surah yang dibaca oleh Nabi SAW dalam solat hari raya. Maka diriwayatkan bahawasanya Nabi SAW membaca suratul Qaf pada rakaat yang pertama, dan dia membaca suratul Qamar pada rakaat yang kedua. Dan saya telah membicarakan berkenaan dengan hikmah daripada membaca kedua surah ini. Yang pertama adalah mengingatkan kepada kita akan ajal dan maut, dan yang kedua adalah mengingatkan kepada kita akan berlakunya kiamat dan apa yang berlaku, yakni selepas manusia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis tersebut adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dan selepas itu juga kita membicarakan hadis Jabir radhiyallahu an bahwasanya Nabi SAW apabila datang hari raya khalafat tariq, yakni dia keluar rumah daripada satu jalan dan dia balik dengan jalan yang lain. Ini yang kita maksudkan dengan khalafat tariq, yakni kalau kita pergi ke masjid dengan satu jalan, kita balik dengan jalan yang lain. Dan di situ ada beberapa hikmah. Salah satu daripada hikmah ni adalah kita memperbanyakkan tempat yang berbeza yang mana kita pijak, supaya bumi menjadi saksi bagi kedatangan kita dan pulangnya kita daripada masjid pada hari kiamat. Dan begitu juga adalah menghidupkan syiar. Apabila kita pergi ke masjid, maka masyarakat melihat kita sedang berjalan untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, maka ini dapat memberikan kesan dalam masyarakat. Maka bila kita balik dengan jalan yang lain, maka dia akan memperbanyakkan syiar yang ditunjukkan oleh seorang muslim kepada masyarakatnya. Jadi ini adalah perkara yang Nabi SAW melakukan, dan hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Dan sekarang insya-Allah taala kita akan masuk kepada pengajian kita pada hari ini, yang mana kita hampir habis dalam bab solat hari raya. Jadi kita ada lagi 3 hadis lagi sebelum kita masuk kepada bab solatul kusuf. Jadi insya-Allah kita kembali kepada kitab. Maka kita lihat ini di sini ini adalah 3 hadis yang akhir dalam bab solat kedua hari raya. Jadi insya-Allah pengajian kita hari ini akan menghabiskan insya-Allah bahagian ini. Mudah-mudahan kita ada masa. Maka penulis mengatakan wa an Anas radhiyallahu anhu qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah. Yani dia mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia sampai di Madinah, walahum yaumani yal'abuna fihima. Manusia yang berada di Madinah pada ketika itu, mereka ada 2 hari yang mana mereka bermain-main dan bersukaria di dalamnya. Ini adalah seperti ibarat kita mengatakan hari raya, yang mana manusia bergembira, manusia melaungkan kata-kata yang menggembirakan mereka dan bermain dan sebagainya. Maka sebelum datangnya Nabi SAW, kaum Arab ini di Madinah, mereka juga sudah ada hari raya mereka masing-masing. Ini 2 hari yang mana mereka beraya di dalamnya. Faqala qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma.
Maka Nabi SAW mengatakan kepada mereka, Allah telah menggantikan kedua hari raya kamu dengan kedua hari raya yang lebih baik. Kedua hari raya yang mereka bermain di dalamnya dikenali sebagai hari Nairuz. Ini adalah yang pertama. Yang kedua adalah hari Mahrajan. Jadi hari Nairuz dengan hari Mahrajan, dia merupakan kedua hari raya kaum Arab Jahiliyah di Madinah, yang mana dua hari raya ini merupakan hari raya daripada mereka-mereka yang berada di Parsi, yakni Nairuz dan Mahrajan. Dan seperti mana kita mengetahui, orang Parsi ini pada zaman dahulu mereka sembah kepada api dan mereka beragama ini Majusi. Maka hari raya mereka ada kait mengait ini dengan agama yang disembah ini kepada api. Maka kaum Arab Jahiliyah di Madinah mereka mengamalkan hari raya tersebut. Akan tetapi Nabi SAW ini mengatakan kepada mereka, sesungguhnya Allah telah menggantikan kedua hari raya kamu dengan kedua hari raya yang lebih baik, Yaumal Adha wa Yaumal Fitri. Yang pertama adalah hari raya Idul Adha dan kedua adalah hari raya Idul Fitri. Akhrajahu Abu Dawud wan Nasa'i bi isnadin sahih. Dan ini dengan sanad ini yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud dan juga An-Nasa'i. Maka berkenaan dengan hari raya ini dalam Islam, kita ada hari raya Idul Fitri dan kita ada hari raya Idul Adha. Maka ini seperti mana kita lihat Nabi SAW dia sendiri mengatakan bahawasanya kedua hari raya ini merupakan hari raya bagi kaum muslimin. Jadi perkataan yang Eid ini asalnya daripada perkataan ada ya'udu. Yani kenapa ini dalam bahasa Arab bila kita mengatakan Eid, yani maksudnya adalah disebabkan perayaan ataupun hari ini dia berulang-ulang, ini tiap-tiap tahun yang dia ulang dan ulang. Maka dalam segi bahasa ini kita memanggilnya sebagai Eid. Maka tiap-tiap perkara yang mana berulang dikenali ini sebagai Eid. Begitu juga agama-agama yang lain dan begitu juga bangsa-bangsa yang lain, mereka juga ada perayaan-perayaan yang ini masing-masing yang mana dia berlaku yang ini pada tiap-tiap tahun. Maka sebagai seorang Muslim, Islam ini meletakkan yang ini syarat-syarat yang ini bagi kita berhari raya. Dan hari raya yang disyariatkan oleh Nabi SAW adalah hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, yang mana ini di dalamnya kita menzahirkan nikmat yang Allah SWT memberikan kepada kita. Seperti dalam Idul Fitri disunatkan kita memakai yang ini baju yang baru sebagai misal, dan disunatkan yang ini kita berbuka yang ini dengan kita makan yang ini dan minum, dan kita menziarahi antara satu dengan yang lain untuk membina silaturahim. Begitu juga bagi Idul Adha, kita mengenangkan yang ini pengorbanan Nabi Ibrahim AS. Maka semua hari raya ini dia memberikan kesan ini kepada keimanan kita dan kepada ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam masa yang sama dia mengingatkan satu rahim, dan dia yakni mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepada kita syariat Islam yang indah sekali, yang membawa yakni segala yakni kebaikan ini bagi diri kita dan ahli keluarga kita dan masyarakat dan semua yakni manusia sejagat. Jadi insya-Allah ini kita pergi kepada hadis tadi yang seterusnya. Penulis ini mengatakan, wa ana Ali radhiyallahu anhu qala minas sunnati an takhruja ila al-'id mashiya. Rawahu Tirmizi wa hassanahu. Daripada Ali radhiyallahu an, beliau mengatakan minas sunnati, yakni daripada sunnah. Apakah yang dimaksudkan daripada sunnah? Di sini kita kena faham ini adalah istilah dalam ilmu hadis. Apabila sahabat mengatakan minas sunnati, maksudnya adalah dia adalah perkara yang diperintahkan oleh Nabi SAW. Dia adalah perkara yang diajarkan dan diperintahkan oleh Nabi, yakni Nabi suruh kita melakukannya. Nabi SAW menggalakkan kita melakukannya. Begitu juga kita ada hadis ini misalan daripada Anas, Nabi SAW mengatakan minas sunnati, daripada sunnah adalah seseorang itu apabila berkahwin dengan seorang perawan, berada bersamanya selama 7 hari. Dan kalau dengan janda maka dengan 3 hari. Maka minas sunnati, yani maksudnya di sini adalah diperintahkan ini oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apakah perkara yang diperintahkan oleh Nabi? Antakhuja ilal aid masyiya. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada para sahabatnya agar yakni pergi yakni ke melakukan solat hari raya dalam keadaan berjalan. Dalam keadaan yakni berjalan. Yani apa yakni hikmah ini dalam keadaan ini berjalan?
Seperti mana kita mengetahui, bila seseorang itu berjalan ke masjid, pada tiap-tiap langkah yang dia berjalan dengannya, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pahala dan Allah menghapuskan dosa dan Allah menaikkan darajat. Begitu juga berjalan ini dia lebih agak dia meletakkan usaha untuk melaksanakan yang ibadah lebih daripada kita menaiki kenderaan ini sebagai misal. Maka ia mengandungi pahala yang lebih besar. Dan begitu juga berjalan ini dia dapat menghidupkan syiar Islam. Berjalan ini dapat menghidupkan syiar Islam, dan ini adalah perkara yang penting dalam masyarakat, yang mana apabila kita lihat manusia-manusia datang ke masjid berjalan dan mereka dengan ramai begitu, maka ini akan menghidupkan keimanan kita dan akan menghidupkan keyakinan kita sebagai seorang muslim dan kecintaan kita kepada agama, dan kita lihat kebesaran Islam dan sebagainya. Tapi dalam masa yang sama juga bukan maksudnya diharamkan seseorang itu menaik kenderaan dan sebagainya. Di sini Nabi SAW membicarakan tentang mana yang lebih afdal, melainkan kalau satu orang itu dia tinggal jauh misalnya, tidak ada masalah dia naik kenderaan, dan selepas itu dia berjalan apabila dia sampai dekat kepada masjid. Bagi mereka yang tinggal rumah mereka berdekatan, maka lebih afdal mereka mengelakkan daripada menaiki kenderaan. Melainkan kalau rumahnya jauh misalan lama misalan kalau nak berjalan nak sampai ke masjid, ataupun satu orang itu sakit tak mampu nak melakukan sedemikian dan sebagainya. Jadi berkenaan dengan berjalan bagi salat hari raya ini ada kelebihannya yang tersendiri. Bagi seorang muslim, bila kita faham perkara ini, insya-Allah kita mengamalkannya, insya-Allah kita akan merasa kemanisannya. Hatta cara berjalan ke masjid juga diajarkan oleh Nabi SAW, dan kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari raya. Maka hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, dan dia mengatakan ini adalah hadis yang hasan. Hadis yang hasan kita telah membicarakan apa maksudnya pada pengajian kita pengajian kita yang lepas. Jadi bila kita belajar ilmu hadis ini, semua kita nak kena tahu apa itu hadis yang sahih, apa itu hadis yang hasan, dan apa itu hadis yang dhaif. Ni akan datang penulis mengatakan hadis lain. Ini hadis lain pula, dia adalah di antara dhaif dengan hasan. Dhaif dengan hasan. Ulama-ulama hadis mereka memberikan istilah lain. Seperti mana hadis yang akan datang, ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Penulis ini mengatakan, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahum asabahum matarun fi yaumi 'id. Ini Abu Hurairah yang dia meriwayatkan bahawasanya pernah berlaku satu ketika yang mana hujan turun pada hari raya. Fa shalla bihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salatal 'id fil masjid. Maka Nabi SAW melakukan salat hari raya bersama mereka di dalam masjid. Rawahu Abu Daud bi isnadin layyin. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, isnad layyin adalah hadis yang di antara dhaif dengan hasan. Jadi dia bukan hadis yang hasan, dan di atas hadis yang dhaif. Jadi di sini maksudnya ada kelemahan sikit pada hadis ini. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud bi isnadin layyin. Taib. Kenapa untuk kita nak lihat misalan apa sebabnya penulis misalan dia mengatakan hadis ini merupakan hadis yang lain, sebab salah satu daripada perawinya merupakan perawi yang tidak dikenali. Di dalamnya ada Ubaidullah bin Yahya At-Taimi dan juga Isa bin Abdul A'la, wa huma majhulan. Kedua perawi ini tidak dikenali. Jadi perawi yang tidak dikenali boleh menyebabkan hadis itu menjadi hadis yang lemah. Sebab daripada syarat hadis sahih dan hasan adalah perawi itu mesti adil. Dia mesti diketahui misalan keadilannya dan bagaimana dengan akhlaknya, bagaimana dengan, kalau sekiranya tidak diketahui, maka hadis tersebut menjadi hadis yang lemah, ataupun hadis yang lain, seperti mana yang disebutkan oleh penulis. Naam. Dan juga hadis ini diriwayatkan oleh Imam Hakim dan juga Al-Imam Al-Baihaqi. Sekarang kita kembali kepada makna hadis ini. Abu Hurairah dia mengatakan berlaku hujan pada hari raya. Maka Nabi SAW melakukan salat hari raya di masjid. Apa maksudnya? Berlakunya hujan, maka Nabi melakukan salat di masjid. Maksudnya di sini adalah kebiasaannya Nabi SAW melakukan salat hari raya di tanah lapang. Akan tetapi apabila berlaku hujan,
Nabi SAW mengalihkan daripada tanah lapang yakni kepada ke masjid. Maka di sini ulama-ulama daripada mazhab ini Maliki, begitu juga mazhab Hanafi, selain daripada mazhab Syafi'i, mereka mengatakan lebih afdal dilakukan solat hari raya di tanah lapang daripada masjid. Yani maksudnya mana lebih afdal? Melakukan solat hari raya di masjid ataupun di tanah lapang. Jumhur ulama mengatakan melakukan solat hari raya di tanah lapang lebih afdal. Apa sebabnya? Sebabnya, ini juga kita telah membicarakan sebelum ini. Kalau antum ingat hadis yang berkenaan dengan yang mana Nabi SAW memerintahkan wanita-wanita yang muda untuk keluar pergi ke solat hari raya, dan begitu juga wanita-wanita yang tua dan sebagainya. Maka ini menunjukkan kalau ia berada di tanah lapang, tanahnya lebih luas, maka wanita-wanita dapat menghadiri, wanita-wanita yang haid juga dapat menghadiri, seperti mana hadis Ummu Atiyah yang mana Nabi SAW memerintahkan hatta wanita haid ini untuk menghadiri solat hari raya. Maka kalau kita melakukan di tanah lapang lebih mudah. Jamaah lelaki yang ada di sana, jamaah wanita boleh menghadiri, wanita dalam keadaan haid boleh menghadiri, wanita-wanita yang muda, wanita-wanita yang tua, yakni begitu juga yakni dengan semua yakni lapisan yakni masyarakat, kesemuanya dapat menghadiri solat yakni hari raya. Dan kebiasaan untuk melakukan sedemikian memerlukan tempat yang sangat luas. Memerlukan tempat yang sangat luas. Hatta masjid-masjid kita di Singapura tak mencukupi. Kalau sekiranya kita mengatakan kesemua 70 masjid yang dibuka untuk solat hari raya, hanya lelaki sahaja yang mampu melakukan solat hari raya. Itu pun yang berkali-kali. Itu pun yang 2-3 kali nak kena ulang solat hari raya. Maka kebiasaannya kita tidak mampu untuk mengizinkan wanita untuk masuk ke dalam masjid melakukan solat hari raya bersama kaum lelaki, sebab tidak ada tempat bagi orang lelaki. Maka dalam keadaan seperti ini, kalau kita lihat selain daripada mazhab Syafi'i, mereka mengatakan lebih afdal dilakukan di tanah lapang. Jadi kalau kita boleh buat ini di tanah lapang misalan, ataupun pernah yang ini berlaku misalan orang buat di stadium misalan, buat di stadium dan sebagainya, kita boleh jaga misalan tidak berlaku percampuran di antara lelaki dengan wanita. Semua yang ini harus laku dengan apa? Dengan baik. Tempat keluar lelaki, tempat keluar wanita mesti yang ini berbeza, yang ini jangan kita menyamakan misalan. Maka kalau kita boleh mengumpulkan masyarakat Islam dalam satu kawasan yang besar misalan, kesemuanya melakukan salat hari raya di satu tempat, itu lebih afdal daripada kita melakukan salat hari raya ini di masjid-masjid yang banyak. Cuma kita di Singapura ini senang untuk kita mengatakan ini, tetapi nak melaksanakannya bukan mudah disebabkan keadaan kita dan sebagainya. Maka ini makruf. Tidak ada masalah. Maksudnya di sini apa yang saya ingin mengatakan di sini, itu lebih afdal ini maksudnya. Tapi kalau sekiranya misalan masjid besar ini, misalan masjid sebesar-besarnya dan semua jemaah boleh masuk dalam masjid, maka lebih afdal melakukan dalam masjid. Maka dalam mazhab Imam Syafi'i, kita mengatakan lebih afdal dilakukan dalam masjid, bukan di tanah lapang. Kalau sekiranya, tapi ada syarat, kalau sekiranya masjid itu dapat merangkumi semua yakni jemaah. Maka di Singapura tidak mampu, disebabkan masjid kita kecil. Kalau tanah di Singapura ini sangat mahal, masjid-masjid kita semua adalah kecil, dan juga masalah kita juga tak mudah untuk kita nak mendapatkan tanah lapang yang begitu besar misalnya untuk kita nak menampung jemaah semua. Tetapi saya merasakan kalau kita boleh dapat melakukannya, kita dapat ini tanah lapang ini misalnya di sebahagian ini tempat, misalnya kalau ada tanah yang lapang yang mana kita boleh mengumpulkan misalnya ratusan ribu orang. Cuba bayangkan. Ini semua subhanallah, ini kita sebagai orang Islam harus kita memikirkan ini, sebab dia dapat menyatukan hati umat Islam. Bila kita salat jamaah bersama dan kita mengaminkan doa bersama, cuba kita bayangkan, dan dengan imam yang satu dan dengan khutbah yang satu, dan kesemuanya mendengar dan semuanya ini mengaminkan doa. Cuba kita bayangkan kesannya. Kita bayangkan kesannya. Tentu sekali dia akan memberikan kesan. Kalau kita lihat di Malaysia misalnya, apa yang saya lihat, kalau di Malaysia masya-Allah ini masjid jami' mereka sebesar-besarnya masjid jami'. Maka dari bila datang hari raya, semua ini melakukan salat ini di masjid jami', dan ini adalah perkara yang sangat baik. Begitu juga di Kuala Lumpur misalnya, kita lihat masjid mereka di Kuala Lumpur sangat besar. Begitu juga di Indonesia. Di Indonesia biasanya negeri-negeri Islam seperti ini, kita ada apa yang dikenali sebagai masjid jami'. Cuma di Singapura ini berbeza. Semua ini masjid adalah masjid jami', dan kebiasaan masjid kita adalah masjid kecil, tidak sama dengan negara-negara yang lain. Maka kita lihat kesan yang wujud
pada negara-negara yang seperti itu lebih besar daripada apa yang kita melihat ini di negeri kita. Wallahu a'lam bissawab. Maka seperti mana saya mengatakan, Nabi SAW melakukan salat ini hari raya di masjid disebabkan hujan. Kalau tidak, dia melakukan salat di tanah yang lapang. Jadi dengan ini alhamdulillah kita telah habis bab salatil idain, dan insya-Allah pada minggu yang akan datang kita akan masuk ini kepada bab salatil kusuf. Kita akan membicarakan ini tentang bab ini berkenaan dengan salat yang ini gerhana matahari dan gerhana bulan. Jadi kita ada kusuf dengan khusuf. Tapi kedua-duanya kadang-kadang ini digunakan bersama. Kadang-kadang ini dimasukkan dengan kusuf adalah khusuf dan khusuf adalah kusuf. Tapi kalau dia dibezakan, maka kusuf adalah bagi matahari, maka khusuf adalah bagi bulan. Wallahu a'lam bissawab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.